Okay guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam bahagia, salam indah-indah sajalah kan. Okay, sebelum tu, yang mana belum tekan button subscribe, cepat-cepat tekan sekarang juga. Capai 70,000 subscriber giveaway eFootball coin percuma in the house. Ha, so yang mana inginkan, don't worry, tekan saja button subscribe, capai saja channel kita ni 70k. Memang kita akan langsungkan giveaway untuk eFootball coin siapa ni, untuk 70,000 subscriber. Okay, so yang mana belum tekan button subscribe, cepat-cepat tekan sekarang juga guys. Alright, so untuk hari ni guys, okay guys, saya kadang-kadang pening lah dengan orang duk komenkan, Abang Faris boleh tak Abang Faris suggest player yang sedap tapi murah. Saya pun macam, sebelum ni saya duk buat player-player, saya duk review player lah kan, mahal sangat ke, harga RM50,000, RM60,000 ke bawah lah kan. Tapi orang nak murah lagi mat. Adakah memang kita punya keadaan jual beli ni orang suka tawar-menawar kan, kan? Memang orang nak murah lah kan, orang nak murah sangat-sangat. Tapi tak apa, dalam channel Fari Farhan memang orang minta saya akan bagi mat seorang player statistik sedap gila, semualah yang kita akan review lepas memang sedap, memang murah sangat-sangat. So siapakah player tersebut dengan lafaz yang paling mulia, bismillahirrahmanirrahim, kita tunjukkan dahulu guys. Okay, so first thing first, korang pergi dekat contract. Okay, so standard player list. Okay, so korang pergi dekat filter lah kan. Okay, so player kalau untuk defend yang speed laju kebanyakan daripada Perancis, itu yang saya puji tau. Player kalau macam Perancis ni memang boleh katakan popularity belah sana memang memang banyak yang laju lah kan, daripada Perancis lah kan. Okay, so kita bubuh dahulu untuk French. Position dia adalah left back, dan dia hadir paling sedap sahabat. Dia punya playing style hadir defensive fullback. Korang wajib untuk dapatkan dia. Siapakah player ini? Yang lain dan tak bukan, kita ada Nkosa dengan berharga 18,000 GP saja mat. Tak cecah pun 30,000, tak cecah 20,000 pun tak sampai, tapi sedap. Jangan kata, jangan ada yang saya baca dekat orang komen nanti, ada yang kata mahal, tak tahu nak cakap 18,000 GP ni, korang log in je dah dapat dia GP banyak macam ni lah kan. Okay, so inilah player tersebut, berusia 24 tahun, ketinggian dia 178, strong foot left foot. And then kalau tengok situ, dia punya berat 72kg. Dan yang paling saya suka kan, simple, player kalau level dia lebih 40 ataupun nak dekat 50, seriously, memang sedap gila peppy lah guys. Okay, so tanpa melengahkan masa, kita beli dahulu lah kan. Okay, dengan berharga 18,000 GP saja, jangan kata ada yang mahal, tak tahu nak cakap lah guys. Okay, so kita beli dahulu lah kan. Alright, so inilah player tersebut. Saya tak tahulah ada muka dia tak. Okay, I think tak, kau dah minta update kau muka dia kan. Kalau tengok situ masih lagi muka kartun lah kan. Tapi tak apalah. Alright, sebab pasal ni dia punya statistik sedap lah kan. Okay, dan actually dia pernah keluar featured, tapi saya check dia punya featured statistik dia biasa saja. Dan kita punya best player dia memang sedap teramat lah kan. Okay, so tanpa melengahkan masa, kita review dahulu lah kan. Okay, so pergi dekat game plan. Alright, dan kita masukkan player tersebut lah. Okay, order of sign. Okay, so untuk sekarang ni, kita kena makan trainer tu, makan banyak sikit lah. Okay, kalau tengok play ni, memang dia punya trainer makan banyak sikit. So, saya pun ada dua situ lah kan, alright. So, saya habiskan dahulu yang sini. Lepas ni, saya akan top up lah kita punya trainer lah kan. Nah, sekarang ni nak dapatkan trainer. Oh, cukup eh? Oh, cukup lah. Ingatkan saya baru nak beli GP lah kan. Macam, tak apalah kalau cukup. Alhamdulillah lah kan. Ha, okay. So, kalau tengok sini, makan dia, Mat, 48 guys. Ha, memang saya kata simple, Mat. Player mana-mana pun, kalau dia punya trainer tu cecah 40 ke atas, lagi-lagi nak dekat 50, seriously memang sedap. So, inilah player tersebut. Dia hadir dengan trainer 76,000. Ha, ini tapi kena pandai gunalah. Kalau macam 10,000 tu, maybe dia akan jadi 78 ke 80,000. So, korang kena pandai jimat eh, untuk kita punya trainer, alright. So, kita proceedkan dia. Okay, memang berbaloi. Jangan risau, walaupun trainer makan banyak, tapi dia sedap lah guys. Okay, so kita tengok dahulu untuk auto allocate. Alright, ini untuk auto allocate sahabat. Okay, tak ada masalah kalau kita nak racik, nak tukar racik kan. Okay, rating 92. So position dia, kan, dia dah lah hadir defensive fullback sahabat. Tapi bukan defensive fullback saja, bukan center back saja. Okay, awak tengok sini, left back, center back, left midfielder pun boleh mat. Tiga position Rosa boleh lah guys. Okay, so korang tekan situ. Position booster dia tambah satu.
Okay, dia ada left midfielder lah. So, dia tak boleh tambah right back ke apalah kan. Okay, so kalau tengok tadi, tiga position terang lah. So, center back, left back dan juga left midfielder lah guys. Okay, dia ada satu slot saja dekat situ kan. Tapi, tak ada masalah. Tak ada masalah pasal tiga position lebih lah kan. Alright, so extra untuk dia. So, rating dia macam ni lah. 92, 92. Alright, ini rendah sikit lah pasal dia tak terang. So, korang nak tinggikan, korang tambah lah untuk position booster bahagian situ lah kan. Alright. Yang ni untuk racikan auto, sahabat. Dia pergi dengan racikan. Oh, sedap defensive fullback, man. Yang ni untuk auto eh. Auto passing ada. Passing dia ada skip 72. Lofted pass 77. Heading pun ada 70, man. Kalau tengok sini, ketinggian dia 178. Alright, so not bad. Defend dia, awareness 84. Tackling 89. So, kita boleh nampak sini. Dia punya tackle tinggi lah kan. Okay, aggression pun ada 85. Engagement 80. So, boleh kata engagement paling rendah lah. Antara 4 sini lah kan. Okay. Sahabatku lah kan. Ha, nak cari mana player defend Syahdu tapi speed 93 sahabat. Acceleration 80 plus dengan manager booster lah kan. Kicking power 79, jumping 75, physical contact 73, balance 75, stamina 94. 18,000 GP saja man. 18,000 dapat player macam ni, gila man. Memang memang rezeki lah kan. Okay, form dia standard. Skill, yang ni saya nak elakkan. Dia punya skill, dia ada man marking, interception, blocker. Yang tu kita nak kan. Okay, blocker ada. Sliding tackle wajib pasal member tu slide, dia punya tackling tinggi. Acrobatic clearance dia ada. Fighting spirit dia ada. 6 per 10 dia punya skill dengan berharga 18,000 GP saja. Korang dapat dia punya skill macam ni lah kan. Okay, kalau korang nak bagi sedap, korang tambah lah untuk any defense skill lah kan. Okay, tapi kalau tengok sini memang dah complete sangat-sangat lah kan. Okay, tapi benda dah dapat kan. Trainer pun dah makan banyak. Takkanlah nak guna auto sahabat. This is Farah Farahan. Rating tolak tepi. Kita tukar racikan dia lah kan. Okay, tukar racikan pun 20,000 GP lah kan. So, ikut korang lah. Kalau korang betul nak take note ataupun nak take care korang punya GP, kena check baik-baik lah kan. Okay, yang ni daripada auto allocate. Okay, alright, so auto allocate. Okay, sebelum tu saya bagi information lah kan. Okay, untuk rating ni kalau awak tengok sini lah kan, dia kalau macam 85 ke atas, dia akan naik 3. Kalau macam awak tengok 86 tu, awak kira lah 86 campur 3 lah kan. 86, 87, 88, 89. So, kalau macam 85 ke bawah, dia akan naik 2 saja. Contoh macam aggression ni 83, dia akan jadi 85 lah kan. Okay, kita try tolak racikan dia. Shooting ni tak payah lah kan. Untuk shooting tolak. Okay, so untuk passing pun kalau awak tengok sini, passing pun ada sikit lah kan. Macam passing tu dia tak tough sangat lah kan. Okay, so untuk passing ni tolak full. Okay, dribbling pun alang-alang rendah tu. Rendahkan dribbling. Okay, rendahkan dribbling. Alright. So, untuk dexterity, iaitu attacking awareness, acceleration dengan balance, man. Kalau awak tengok situ, kan. Okay, disebabkan member tu speed dah ada. Speed dah ada. Okay, sebelum tu speed acceleration ni memang benda yang berlainan lah. Okay, speed kelajuan, acceleration, pecutan. So, take note lah. Saya dah banyak kena explain untuk bahagian situ lah, kan. Alright. Saya try tolak. Saya try tolak untuk acceleration dia. Okay, kalau awak tengok situ lah, kan. Saya try tolak. So, kalau macam 69, dia akan naik jugalah jadi 70 lah. Tapi tak tinggi lah daripada yang tadi lah kan. Okay, so korang ikut korang lah. Korang rasa prefer yang mana, tak ada masalah. Alright. So, yang kita nak bagi tough sangat-sangat, kita nak bagi memang member ni sedap sangat-sangat, iaitu kita nak highlightkan untuk bahagian defense, sahabat lah kan. Okay, so untuk defense, trainer pun ada 29 tu, sahabat. Okay, defense, kita bagi full skill. Alright. So, kalau tengok sini, tackling dia dah jadi 90 lebih lagi. Okay, tackling. Alright, tengok tu. Yang ni memang dah lebih sikit lah kan. Okay, so kita bagi lagi. Pasal kita nak boleh engagement tu, nak bagi full, man. Bukan nak bagi full engagement, bagi 90 lebih lah kan. Tapi terpulang untuk korang. Okay, so kalau tengok sini, kita ada 3 dah. Yang warna turquoise itu aggression, tackling dan awareness kan. Okay, so awareness dia dah naik 3. Alright, so kalau tengok engagement 85, so dia dah jadi 85 lah kan. 85, 86, 87, 88. Alright, so sikit lagi. Alright, so antara 2 ni saya akan tolak. Saya akan tolak. Kalau tengok situ, area strength, kalau kita nak tolak untuk mana ada area strength sini, heading, jumping dengan physical contact, kalau boleh sebenarnya untuk bahagian ni janganlah tolak lah kan, pasal member tu tak tinggi sangat lah kan. Tapi kita try tolak sikit untuk bahagian yang kasut. Pasal kasut tu kalau awak tengok sini, ini pun memang dah 90 lebih kan, 93 kan. Saya tolak kasut sikit. Alright, dia akan jadi 90 lebih lah. Stamina pun ada lagi.
So tolak lagi 2 sini, tambah defense. Tambah defense 1. So kalau awak tengok situ, jadi 19. Alright. So speed masih lagi ada. Speed dia masih lagi laju. Okay. Yes, sahabat lah kan. So dah manis-manis dah guys untuk bahagian situ lah kan. Alright. So ada progression point 3 tu. Untuk progression point kita, kita ada 3 dekat situ lah kan. Alright. So I think lah, saya fikir lah kan, nak try tolak sini, tambah defend lagi ke, boleh, tak ada masalah. I think yang ni the best. Saya buat dia punya bahagian kasut low body strength 14, error strength saya tolak sikit, saya tinggal sikit untuk error strength dia, defending 20 man. Rasakan macam ni, dia pergi sahabat dengan statistik. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, rating tolak tepi, tapi rating pun tinggi jugalah, 89. Untuk Nkoza, dia hadir sahabat. Ui, dalam member defensive fullback lah kan. Okay, yang ni saya tolak lah. Defend, passing semua. Dia punya defensive 18,000 GP korang boleh dapat. Dia punya defense 94. Untuk awareness, tackling 98. Aggression 95. Engagement 90. Untuk Nkoza, memang meracik mat. Okay, bukan saja defense saja, dah lah defense padu mat, defensive fullback. Dia punya speed pun ada mat. Dia punya speed kalau tengok situ 91 lah kan. Kalau macam yang auto tadi 93, so pandai-pandai korang lah. Kalau korang rasa 91 ni tak selaju mana, korang tambah lah kan untuk bahagian speed dia. Acceleration 72 untuk Xabi Alonso. Kicking power, jumping pun ada. Pasal kita tak tolak untuk jumping, physical contact tadi pun, kalau kita tolak full memang akan rendah lah. So kalau tengok sini ada 71. Stamina pun masih lagi 92 mat. So wow. Wow, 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 wow. Harga murah macam ni. 18,000 GP dapat statistik gila, mat. Kan? Ini defend macam ni, laju. Okay, so maybe ada yang komen lah kan. Defend kalau padu-padu pun, kalau speed tak lagi mana pun, nanya lah kan. Kena pula dengan dengan Oppo guna Mbappe ke Haaland yang memang orang kata kaki laju lah kan. Don't worry, adjust bahagian speed. Tak berapa kena dengan speed, tak adjust bahagian acceleration. Tu terpulang kepada korang punya progression point lah kan. Ikut korang lah korang nak buat macam ni. Yang saya tunjuk ini adalah sekadar contoh saja. So kalau korang jumpa racikan yang memang special, so all the best untuk korang semua. Dah lah, stamina dia jahat tu, 90 lebih buat stamina dia. Saya suka buat dia bila kita main division ke, ataupun orang kata ikutlah main online lah kan. Memang stamina memang sangat function kan. Lagi-lagi bila dah main at 60-70, memang dah stamina dah out. Tapi kalau macam yang ni, memang gak ada ubat. Dah lah, but dia macam complete sangat kan. Dia complete sangat dengan dia punya playstyle, position banyak, statistik. Dia punya skill pula tu ha. Main marking, interception, blocker, semua untuk defend ni mat. Dia bukan 1-2 skill, dia banyak skill ni mat, 6 skill. So korang boleh tambah lah. Kalau betul korang memang nak guna dia, memang pure lah kan, untuk center back korang ke left back, korang kena berkorban korang punya skill bagi bagi Nash, iaitu bagi full lah 5 tu korang tambah lah kan. Okay, so inilah player tersebut. Left back boleh, center back boleh, left midfielder pun boleh. So yang ni, siapa yang macam kata tak nak lah saya nak buat lebih kepada bahagian passing ke apa, yang tu korang boleh tengok video sebelum ni lah. Okay, yang sebelum ni kita ada review lah untuk Bale clone, yang tu lebih kepada macam passing lah kan. Okay, member ni memang pure defensive fullback. Alright, so saya pun mengharapkan, saya mengharapkan sangat-sangat supaya saya punya subscriber beli, dan at least korang try dia dalam 10 game. Dia korang jangan try dalam 2-3 game lah. Dia kena macam at least lah 10 game, baru korang komen balik, "Bang Fahri, saya dah guna dia, memang sedap, memang sedap sangat lah kan." Waktu tu kita pun rasa macam, mantap lah kan. Okay, so the best untuk korang semua untuk dapatkan seorang player. Memang murah, 18,000 GP. Siapa yang kata 18,000 GP tu mahal, siap lagi. Aku kadang geram kadang guys. Sebab GP bukannya payah nak kumpul. GP kan event kan banyak guna GP kan. Event ini pun saya rasa untuk event GP akan dapat lah. Okay, pasal saya tak adalah nak fokus GP sangat, pasal GP dah banyak. Tapi bila-bila kita nak settlekan event contoh, kita akan dapat nak confirm. Confirm akan dapat GP. So I think untuk GP tak ada masalah lah. 18,000 tu murah sangat tu. Okay, 18,000 murah sangat. Dan I think event sekarang kan event free GP guys. Cek. Tengok login. Login pun tu dekat 70,000, jangan kata mahal. Siapa kata mahal player tadi, siap lagi. Tengok tu 70,000 GP, 10,000 lah kan. Memang GP saja, tak payahlah sebut kalau bab mahal tu.
saya rasa tak boleh terima lah. Pasal sekarang Konami memang tengah buat event lah kan, untuk dapat GP dan juga eFootball coins lah kan. Alright, so all the best untuk dia. Untuk Enkoza, saya harap supaya ada dalam korang punya account dan dia menjadi antara the best player korang ataupun the best first 11 ke, bubur simpanan pun tak ada masalah man. Kita sekarang ni tunggu review je member ni kat 3 position tu ha. Kalau macam korang nak try left midfielder pun boleh juga, ataupun nak buat parking bus lah kan, korang buat defend banyak left back, lepas tu korang letak LMF lah kan, tak kira lah. Kalau nak bagi betul-betul terang, korang adjust saja. Kalau nak bagi betul-betul terang, alah si dia ni menghancurkan hati Man United ni kan. Okay, so korang adjust lah, nak letak LMF feeder ke macam mana kan, bubuh center back full macam mana, terpulang untuk gameplay korang lah kan. Okay, so all the best untuk grab seorang player, gila baby. Defensive fullback, defend jahat. Defend jahat, state jahat, skillful. Laju pula tu, aduh, memang 10 per 10. Saya kata memang the best lah member ni guys. Okay, so itulah saja untuk video saya kali ni. Alright, thank you guys for watching my video. Thank you very much. Okay, sebelum tu jangan lupa tekan button subscribe, 70,000 subscriber. Giveaway eFootball coin jalan. Alright, so bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Okay, ciao ciao.